apakah mod atlet pada skala rank 4? Selain daripada ciri berbilang pengguna, satu lagi yang menakjubkan. Anda boleh gunakan dengan skala rank 4 anda ialah mod atlet. Persoalannya sekarang, apakah itu? Adakah anda perlu menggunakannya? Mod atlet ialah ciri yang tersedia pada rank 4 Smart Skills dan sesuai untuk individu yang bekerja. Kira-kira 3 kali seminggu selama sekurang-kurangnya 2 jam. Pada asasnya, matlamatnya ialah untuk membantu mendapatkan bacaan dan cerapan metrik kesihatan yang lebih dipercayai berdasarkan tahap kesihatan dan kecergasan. Sekarang, tentukan sama ada anda perlu beralih kepada mod atlet bermaksud meneroka analisis komposisi badan, tahap aktiviti dan matlamat kecergasan anda. Selain itu, anda hendaklah berumur sekurang-kurangnya 18 tahun, mempunyai sekurang-kurangnya 6 jam bersenam setiap minggu dan degupan jantung berehat di bawah 60 seminit. Memilih mod yang betul bermakna anda boleh mendapat beberapa faedah seperti pengukuran yang lebih tepat, cerapan dan pengesyoran, serta penjejakan kemajuan yang lebih berkesan. Terima kasih kerana mendengar dan diharapkan kami telah berjaya membantu anda memahami maksud mod atlet. Jika tidak atau jika anda ingin mengetahui lebih lanjut tentang skala rank 4 anda, lihat Facebook, Instagram kami dan akaun TikTok.